Assalamualaikum geng. Selamat petang. Petang ni aku trip solo geng. Trip solo turun kat Pulau Jerjak. Aku menebing kat Pulau Jerjak. Tidur satu malam lah. Petang sekarang ni pukul 5 lebih kot rasa. Aku mungkin balik dalam pukul 9 pagi esok kan. Nak cuba cari tengok siakap ke MJ ke apa, ikut lah, tak tentu lah kan. Try tengok lah, tapi aku main pelampung lah kan. Kalau main pelampung ni cari siakap lah kan. Bottom pun ada juga. Try tengok lah, cuba nasib kan. Tempat ni aku pernah main dulu, tapi sebab aku pun dulu main kat Pulau Jerjak juga kan. Tapi dah lama tak main, tak turun sini ni. Kali ni aku turun hari ni. Cuba nasib tengok setelah sekian lama tak main. Dulu zaman-zaman dulu main boat dengan member aku dulu ni. Ni area kami duk main dulu ni sangkap. Tapi dah lama tak main naik boat ni, dah menambing pula. Kita cari tengok hasil kot-kot. Harap-harap dah lah. Kena itiak tengok noh. Udang geng, udang. Udang saya bertahan tau. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Siakap satu. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, ada geng, kamar geng. Kerapu. Alhamdulillah, kerapu. Manis-manis. Kedua geng, kerapu manis-manis. Jadi ya noh. Alamak, dia pergi kat tengah pula dah. Dia tak main kat tepi. Tu. Dia macam bingung-bingung, kepala dia cedera. Alah. Alamak, kat pula. Tak kena. Nak sentak dia tau. Tak, relax lu. Dia main ni. Kena. Main ni. Dia tenggelam dah. Tenggelam dah. Aduh. Tak kena pakai. Fish.
Aduh, dia pergi kat nu pula. Kena. Kena. Kena juga akhirnya. Ui, teruk lah. Oh, luka geng. Ui. Oh, luka teruk lah. Tapi tak apa kan ni. Hidup janji dia hidup kan. Ha. Mungkin dia gaduh ni, ikan tangkap ke apa ke tak tahulah. Aduh. Teruk teruk geng. Ambil dia no. Okey lah. Ikan dia cedera geng. Ikan ni tak silap aku, hukum dia walaupun dia mati dia tak dikira bangkai tau ikan tu. Ikan, semut macam tu dia tak dikira bangkai. Dia boleh makan lagi. Tengok ah. Tak mau bagi siapa-siapa kan. Daripada dia mati saja. Alhamdulillah geng. Teknik dah dapat tu penting, teknik dah dapat tu rare. Aduh, yang ni pula sangkut. Suasana malam geng di Pulau Jerjak. Lampu tenggelam ah. Siapa? Tak ada ya. Dekat batu. Dekat batu. Ingatkan tarik. Pagi kan, pagi dah. Dah malam tadi kumpau teruk lah malam tadi. Tak makan langsung. Ayak surut, pelampung sangkut batu putih, Lala aku tidur. Pagi ni cuba tengok. Cuba tengok pagi ni. Cari tengok ikan apa dah. Buat pukul 8, pukul 9 tak balik lah. Oh, tanda. Alhamdulillah, dah juga pagi-pagi ni.
Tanda lagi guys. Hello. Okay geng, sekarang dekat pukul 9 lah. Aku pun nak gerak balik lah. Dah siap-siap kemana-mana barang semua. Dah call tekong dah. Hasil tu kurang memberangsangkan lah. Nampak macam mana rezeki macam tu kan. MJ cedera tu seekor. Yang aku cakap mentakai tu. Lepas tu dapat lagi kan cik 3-4 ekor kan. Tak apalah, janji aku cuma nak rasa suasana orang kata apa, menebing Solo lah. Menebing Solo dekat Pulau Jerjak ni waktu malam kan. Malam tadi pun dia tak rancak sangat pun. Memang tak rancak lah, memang tak makan langsung. Apa ni, ayam surut. Kita mengadik sikit lah, batu sangkut pelampung batu sangkut dekat batu kan. Habis putih, cukai juga lah. Pagi ni ada lah ikan kecil 2-3 ekor kan. InsyaAllah kan. Kalau kita rasa nak repeat, kita repeat lagi lah. Tengok lah. Okay. Assalamualaikum.